Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Okey, so siapa yang ada tu? Sambil-sambil anda tengah set up untuk live kita, sharing kita pada pagi ni. Salam Jumaat semua. Okey. Assalamualaikum. Yang berada di siapa ni, Arai Hijrah, IG Instagram Arai Hijrah. Kita ada Instagram Nur Hafizah Saad. Okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Puan Eza. Okey, kejap ya. Salam Jumaat semua. Dah baca surah Kahfi ke? Okay, so Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hari ni insyaAllah Hana ada live di Arai Hijrah. Okay, Instagram Arai Hijrah. Kita ada Instagram Nur Hafizah Saad. Kita ada TikTok Arai Hijrah. Dan kita ada Instagram, mana boleh lupa, Instagram Arai Hijrah Global Sdn. Okay. Okay, so insyaAllah apa yang Hana nak kongsikan pada pagi ini adalah, okay, so siapa yang baru first time tengok Hana adalah salah seorang admin, okay, di Arai Hijrah Global Sdn. Okay, sebarang sale, okay, boleh tanya Hana juga kalau nak tanya anything about tagging ke, okay, insyaAllah boleh, Hana boleh jawabkan. Nak tanya Al-Quran yang ready stock ke ataupun item yang ready stock ke, boleh tanya Hana juga. Okay. Dan pada pukul 10 pagi setiap hari insyaAllah Hana akan bersiaran live dekat 4 platform ni kan, Arai Hijrah, Arai Hijrah Global Sdn, Nur Hafizah Saad, dan juga kita punya TikTok Arai Hijrah. Okay, untuk Hana sharekan anything kan, sembang kan, sharing kan, tentang apa saja ilmiah yang kita buat hari-hari kan, pada setiap hari kita lakukan, tetapi kita tahu ya benda tersebut adalah sunnah ataupun perkara tersebut adalah perkara yang kita selalu lakukan dalam kehidupan kita, tetapi kita tak tahu perkara tersebut adalah sunnah kan. Tapi kalau kita lakukan dengan niat kita sunnah, kita dah dapat pahala. Okay, so insyaAllah pada hari ni Hana nak sharekan kan, sebab hari ni adalah hari Jumaat. So kita share sedikit pasal sunnah, supaya apa sekali yang kita lakukan, kita akan dapat pahala sunnah dia. Okay, so insyaAllah kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Okay.
Okey, so sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada apa nampak komen dekat Alaihi Hijrah. Okey, so sunnah Rasulullah sebelum tidur. Apa yang kita selalu ataupun sering lakukan sebelum tidur, ataupun kita just letak kepala dan dah tidur, dah ke dunia yang lain, kan? Okay, so apa yang perlu kita lakukan, okay, sebelum tidur, atau apa yang Nabi SAW lakukan sebelum tidur, kan? Sebelum ni ramai yang tanya, kan? Semalam baru ada orang tanya, macam mana Hana, macam mana nak beristiqamah dalam sesuatu perkara, kan? Macam mana nak istiqamah dalam sesuatu perkara? Okay, yang suggestion Hana ataupun pendapat yang Hana berikan, yang pertama, apa asal kita doa, ya Allah, kurniakanlah aku rezeki, ataupun kurniakanlah aku sikap istiqamah, ataupun kurniakan aku rezeki untuk sentiasa istiqamah. Okay, ataupun selain daripada doa, apa yang kita perlu lakukan adalah untuk kita berusaha, kan? Untuk kita berusaha, apa usaha yang kita boleh lakukan adalah setiap perbuatan kita tanya pada diri kita, ya Allah, Nabi SAW lakukan ini tak? Maksudnya, contoh kita nak tidur, kan? Macam mana cara kita tidur? Nabi SAW lakukan tak perkara tersebut, kan? So, bila cerita pasal sunnah, insyaAllah kita sama-sama istiqamah untuk kebaikan, insyaAllah. Okay? So, sunnah Rasulullah SAW sebelum tidur. Yang pertama, apa yang Nabi SAW lakukan adalah membaca doa. Okay, Nabi SAW membaca doa Bismikallahumma amutu wa ahya. Okay, ni kebanyakan kita tahulah, kan, doa ni. Bismikallahumma ahya wa Bismikallahumma amutu wa ahya. Okay, yang bermaksud dengan nama Allah, dengan nama Engkau, ya Allah, aku mati dan aku hidup. Okay, direkodkan oleh Bukhari. Jadi hadis ini adalah hadis ini adalah sahih. Okay, yang kedua, apa yang kita boleh lakukan semasa ataupun sebelum tidur. Okay, sebelum tidur, macam pada siapa yang tidur tengah hari, kailulah, kan, kita boleh amalkan ini, insyaAllah. Yang kedua, merapatkan kedua belah tapak tangan dan meniupkan pada dua tapak tangan. Okay, dan membaca Qul huwallahu ahad yang pertama, dan surah yang kedua Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Okay, so bila kita selesai kita baca Bismillahirrahmanirrahim amutu wa ahya, dan kita rapatkan kedua tapak tangan kita, kan? So kita doa dulu, Qul huwallahu ahad, baca doa Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan juga Qul a'udzu birabbin nas. Okay, kemudian kita tiup kepada dua tangan kita, right? Kemudian sapu kedua dua tapak ke seluruh bahagian tubuh yang dapat dicapai. Okay, dimulakan dengan kepala, muka, belakang, dan dilakukan sedemikian sebanyak 3 kali. Okay, so maknanya dia apa? Kita baca Bismillahirrahmanirrahim amutu wa ahya, dan kita baca suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, suratul Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, dan suratul Nas, Qul a'udzu birabbin nas. Dan kita tiup dan kita sapu kepada seluruh badan kita yang mana-mana kita dapat capai. Dan kita lakukan sekali lagi, kali kedua, and then kita tiup, and then kita sapu ke seluruh badan. Dan yang ketiga, kita baca lagi doa tu, and then kita tiup, kita sapu lagi ke seluruh badan. Okay, so apa tujuan kita baca macam tu? Sebab kita nak elak daripada perbuatan manusia ataupun perbuatan jin kepada kita. Okay, okay, yang ketiga, apa lagi yang perlu kita baca, okay, sebelum kita tidur? Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okay, kita baca surat ayatul kursi, okay, la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Okay, sampai habis. Okay, yang keempat, kita baca doa ni, Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'ahu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi ibadika salihin. Okay, so sebelum tidur disunahkan juga kita untuk baca doa ni. Okay, Bismika Rabbi, mungkin ramai yang tak familiar dengan doa ni. Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'ahu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi min ibadika salihin.
Okay, dengan nama Allah yang bermaksud dengan nama Allah aku meletakkan lambungku dan dengan namamu aku mengangkatnya. Jika engkau menghabiskan, meletakkan, okay, dengan nama Allah aku meletakkan lambungku, maksudnya badanku, dan dengan namamu aku mengangkatnya. Jika engkau menghabiskan hayatku maka rahmatilah daku. Jika engkau membiarkan umurku panjang maka peliharalah umurku dalam kebaikan sebagaimana engkau memelihara umur hamba-hambamu yang soleh. Okay, so dekat dalam doa ni, okay, doa yang sangat best kan orang kata. Bila kita doa dengan doa ni, kita dah letak kita dan doa ni kita macam letakkan Allah dahulu kan. Maksudnya dengan nama Allah, dengan nama engkau aku baring, dengan nama engkau juga aku angkat badan ni kan. Jika engkau menghabiskan hayatku, okay, maksudnya jika hayat kita sampai di situ saja kan, sampai di mana sampai, maksudnya kita tidur kan, hayat kita sampai situ saja kan. Jadi kita minta Allah rahmatilah kita kan. Jika Allah Ta'ala bangunkan kita, umur kita panjang, maka peliharalah umurku dengan kebaikan. Okay, so doa yang sangat menarik kan, direkodkan oleh Bukhari dan Muslim. Yang selalu kita tahu doa sebelum tidur adalah Bismikallahumma ahya wa amutu saja. Okay, tapi ini adalah doa tambahan doa yang kita boleh baca juga sebelum tidur. Okay, so apa lagi yang kita boleh baca sebelum tidur? Sebab sebelum kita tidur ni adalah apa? Mati kecil kan. Kita panggil mati kecil kan bila kita tidur. Jadi kita tak tahu bila kita akan meninggal dunia, mungkin dalam tidur kita. Jadi kita perbanyakkan amal ibadat kita, okay, sebelum tidur dengan doa-doa, right? So yang doa seterusnya yang kita boleh bacakan adalah Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaitaha fahfalha wa in amattaha faghfir laha Allahumma as'aluka al-afiyah. Okay, ya Allah, sesungguhnya engkau yang mencipta diriku dan engkau lah yang mematikannya. Okay, Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha. Okay, mama tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha. Okay, ya Allah, sesungguhnya engkau yang mencipta diriku dan engkau lah yang mematikannya. Milik engkau waktu kematianku dan waktu hidupku. Jika engkau menghidupkan aku maka peliharalah diriku. Okay, so kat sini pun kita dah praise kan, kita dah praise Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kita dah praise, kita dah puji Allah Subhanahu Wa Taala dekat dalam doa ni. Ya Allah, sesungguhnya engkau yang mencipta diriku dan engkau lah yang mematikannya kan. Jika kita mati, diri ni untuk Allah SWT. Jika kita hidup pun, diri ni untuk Allah SWT. Okay, lepas tu kita minta dekat Allah, jika engkau menghidupkan aku selepas tidur maka peliharalah diriku. Jika engkau mematikan aku maka ampunkanlah aku. Ya Allah, aku memohon daripadamu kesihatan tubuh badan. Salam, boleh tak ceritakan kisah-kisah Nabi Muhammad SAW? Saya suka sangat dengan kemuliaan dia. Okay, kat sini okay, ada sahabat kita dekat TikTok tanya, Ana, boleh tak ceritakan kisah-kisah Nabi? Okay, kisah-kisah Nabi, Ana tak prepare lagi kisah-kisah Nabi pada hari ni. InsyaAllah next time pada hari Jumaat ni kita akan buat, kita akan lakukan. Okay, tapi hari ni pun Ana sedang ceritakan akhlak ataupun sunnah Rasulullah sebelum tidur. Kan, sebab kita nak siapa Zan 357 cakap apa? Nak dengar kisah-kisah Nabi kan, nak dengar kisah Nabi, suka sangat dengar dan kemuliaan dia. Jadi apa yang kita lakukan, maksudnya apa yang kita lakukan membuktikan yang kita sayang dekat Nabi SAW kan. So apa segala sunnah yang Hana ceritakan kan, hari ni tajuk Hana apa tadi? Sunnah Rasulullah sebelum tidur. Jadi sebelum tidur kita boleh lakukan sunnah Nabi SAW kan. Macam contoh, kita suka sangat kepada seseorang, kita sayang sangat kepada seseorang, mesti kita ataupun kita ada idola kan, siapa kakak senior kita maybe kan. Kita mesti nak ikut, macam mana kakak tersebut kan. Maksudnya macam mana idola kita, apa yang idola kita buat kita nak ikut, apa yang dia beli kita nak beli, apa yang dia ada kita nak ada kan.
contohnya kan. Jadi macam mana apa yang Rasulullah SAW lakukan, kita ikut juga insyaAllah. Okay, so hari ni Hana ceritakan sunnah Rasulullah sebelum tidur. Apa segala sunnah Nabi SAW lakukan, kita cuba lakukan. Okay, right, yang keenam, Allahumma. Okay, ini adalah doa juga sebelum tidur yang kita boleh lakukan. Okay, Allahumma fi azabaka yauma tab'atsu ibadak. Ya Allah, peliharalah aku dari azabmu pada hari engkau membangkitkan hamba-Mu. Okay, so Nabi SAW juga mendoakan doa ini sebelum Nabi SAW tidur. Okay, doa ini dibaca sebanyak 3 kali dan dibaca ketika meletakkan tangan kanan di bawah pipi. So satu sunnah Rasulullah SAW juga, sebelum Nabi SAW tidur, Nabi SAW akan letakkan tangan kanan, okay, di bawah pipi dia. Okay, Nabi SAW letakkan tangan kanan di bawah pipi dia dan Nabi SAW baca doa ni, Allahumma qini azabaka yauma tab'atsu ibadak. Okay, so dekat doa ni kita minta Allah, ya Allah, peliharalah aku dari azabmu pada hari engkau membangkitkan hamba-Mu. Okay, maksudnya pada hari kiamat nanti kita minta Allah Ta'ala minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada azab api neraka. So comel kan, Nabi SAW tidur, tangan kanan letakkan dekat pipi kanan baginda dan Nabi SAW mengiring ke kanan. Okay, so itu adalah sunnah Nabi SAW. Okay, so apa lagi yang kita boleh lakukan? Okay, sunnah Rasulullah SAW yang kita boleh lakukan sebelum kita tidur. Okay, sebelum kita tidur, betul Zan, kadang-kadang kalau kita dengar tentang cerita Nabi SAW, kita rasa sedih kan, sebab kita ada rasa cinta dekat dia. Hana nak share satu kitab kan, nama dia kitab Barakatul Makiyah kan. Kitab Barakatul Makiyah ni adalah kitab selawat Nabi SAW. Okay, so dekat dalam kitab Barakatul Makiyah tu banyak sangat selawat-selawat ke atas Nabi kan. Okay, so dekat dalam tu banyak sangat selawat atas Nabi. Bila kita baca, kita akan ada rasa attachment tu tau dengan Nabi SAW. Bila kita banyak berselawat. Okay, so bila kita lazimi selawat, baru kita akan rasa sayangnya dekat Nabi SAW. Okay, yang ke-8, okay, doa yang macam mana nak istiqamah. Okay, semalam dah ada orang tanya kan, pada yang arahan hijrah ada saya cakap kan, dalam seminggu tu kan mesti ada orang akan tanya kan macam mana nak istiqamah. Okay, Ana akan selalu ulang. Kita faham, tak kisah pun untuk ulang. Yang pertama, Ana selalu share kan, kalau nak istiqamah kita baca doa, Allahumma rzuqna bil istiqamah. Ya Allah, kau berikanlah rezeki untuk aku istiqamah kan. Sebab kita istiqamah ni pun satu rezeki kan, sebab Allah Ta'ala berikan rezeki tu kepada kita. Jadi kita berdoa dengan Allahumma rzuqna bil istiqamah. Ya Allah, berikanlah aku rezeki untuk istiqamah. Yang kedua, setiap kali perbuatan kita kan, contoh kita nak makan ataupun kita nak makan kan, contoh kita nak makan. Okay, so kita tanya diri kita, Nabi SAW laku tak macam ni? Nabi SAW buat tak macam ni? Nabi SAW makan tak macam ni? Ataupun Nabi SAW minum tak macam ni? Kita tanya, kita punya action tu, kita punya perbuatan sama tak dengan Nabi SAW? Okay, sebab apa? Segala perbuatan Nabi SAW adalah yang terbaik kan. Jadi kita nak istiqamah ataupun kita nak berhijrah kepada kebaikan. Jadi kita tanya diri kita sendiri, perbuatan aku ni sama tak dengan Nabi SAW kan. Ataupun contoh kita nak marah kan, lepas tu kita ingat, macam mana Nabi SAW marah kan. Nabi SAW marah juga, tapi Nabi SAW tak marah macam kita. Nabi SAW cakap benda-benda yang tak elok ke tak kan. So bila kita nak marah, contoh kita tanya diri kita, perbuatan aku ni, aku nak marah ni sama tak? Nabi SAW marah tak macam ni kan. So macam mana Nabi SAW marah? Nabi SAW marah, Nabi SAW punya wajah berubah kan, muka berubah kemerah-merahan ataupun ataupun Nabi SAW akan just walk away kan. Nabi SAW just pergi saja. Nabi SAW tak
tak cakap benda-benda yang tak elok, okay, dan sebagainya, okay. Okay, boleh di honey lemon kalau susu besar Allah masuk. Of course, di honey lemon. Okay, of course, bersama mana pun dosa kita, kalau kita bertaubat insya-Allah Ta'ala. Okay, bertaubat maksudnya kita 3 syarat kan, 3 syarat bertaubat. Antara salah satunya kita menyesal dengan perbuatan kita kan, kita menyesal sangat-sangat dengan perbuatan kita. Okay, yang kedua kita bertaubat. Yang ketiga kita azam untuk kita tidak lakukan lagi dosa tersebut. Okay, so insyaAllah jangan putus harapan. Allah Ta'ala pasti maafkan kan. Allah Ta'ala kan Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Of course Allah Ta'ala akan maafkan, okay. Ini yang key dia adalah kita bertaubat saja dan kita buat segala apa yang Allah SWT suka kan. Kita lakukan apa yang Allah Ta'ala suka kan. Antaranya adalah sunnah Nabi SAW kan. Nabi SAW adalah kekasih Allah kan, Safi Allah, kekasih Allah. Jadi kita buat apa yang Allah Ta'ala suka, insyaAllah Ta'ala akan maafkan kita. Okay, so jangan putus asa kan. Alright, boleh di honey lemon dekat TikTok kita insyaAllah. Alright, so Hana sambung. Apa yang tadi? Okay, doa seterusnya ataupun amalan yang seterusnya, apa yang di honey lemon ni tadi, kalau dosa saya besar Allah masih maafkan saya ke? Of course Allah akan maafkan. Nah, ingat tak kisah seorang pelacur kan, dia seorang pelacur, dia beri makan kepada kan, seperti yang kita tahu pelacur kan, kita buat jika seseorang tu melakukan zina, dosa dia macam mana kan. Tetapi ada kisah tersebut di mana pelacur tersebut beri minum kepada seekor anjing kan. Pelacur tersebut beri minum kepada seorang anjing, kemudian dia dimasukkan syurga kan, dia dimasukkan ke dalam syurga kan. Nak bagi tahu dekat sini Allah ampunkan apa segala dosa kita dan Allah Ta'ala tengok segala kebaikan kita walaupun sekecil. Bagi air dekat anjing kan, seekor anjing kan, tu perkara macam alah bagi air je, tapi Allah Ta'ala masukkan di dalam syurga. Okay, nak tunjukkan betapa kasihnya Allah SWT kepada kita. Alright, yang ke-8, okay, sunnah Rasulullah sebelum tidur. Okay, Nabi SAW akan baca doa ni, Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakum mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Okay, segala puji bagi Allah yang memberi makan kepada kami dan memberi minum kepada kami dan mencukupkan kami serta memelihara kami. Maka betapa engkau yang mencukupkan dan memelihara. Direkodkan oleh Muslim. Okay, so dekat sini okay, bila kita baca doa ni kan, so apa maksud dia? Segala puji bagi Allah, kita puji Allah yang Allah Ta'ala yang beri makan kepada kita kan. Alhamdulillahilladzi at'amana, yang beri makan kepada kita, wasaqana, memberi minum kepada kita, wakafana, dan mencukupkan kami, wa awana, memelihara kami, fakum mimman la kafiya lahu wala mu'wiya, maka betapa engkau yang mencukupkan dan memelihara. Okay, so dekat doa ni kita puji Allah SWT. Dia mengingatkan, doa ni mengingatkan kita Allah Ta'ala yang beri makan, Allah Ta'ala yang beri minum, Allah Ta'ala yang beri kelengkapan kepada kita kan. So kita bersyukur dekat Allah SWT sebelum tidur. Okay, yang ke-9, apa lagi yang Nabi SAW baca? Okay, banyak ni doa kan, bila nak tidur. Okay, banyak doa bila nak tidur ni, banyak sangat doa baca kan. Tak habis baca lagi kita dah lelap dah kan. So apa nak buat sebelum tak baca lagi doa ni, kita duduk berdoa. Janganlah baring kan baru berdoa. Kita tahan sikit mata tu kan, nak dapat pahala insya-Allah. Okay, yang ke-9, kita membaca doa ini. Okay, Allahumma alimal ghaibi wasyahadah fatiras samawati wal ard anta rabbu kulli syai' wa malikuhu ashhadu an la ilaha illa anta a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri syaitan
wa syirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajruhu ila muslim. Ya Allah Tuhan yang mengetahui perkara gaib dan yang nyata. Yang mencipta langit dan bumi. Allah SWT yang mencipta langit dan bumi, Tuhan dan pemilik segala sesuatu. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Engkau. Aku berlindung denganmu dari kejahatan diriku. So dekat sini doa ni kita puji Allah SWT. And then yang kedua, kita minta perlindungan daripada Allah dari kejahatan diriku serta dari kejahatan syaitan dan kuncu-kuncunya, kawan-kawan syaitan. Dan aku berlindung denganmu dari melakukan kejahatan ke atas diriku atau ke atas orang Islam yang lain. So indahnya Islam kan, dalam setiap pergerakan kita minta Allah SWT lindung kita kan. Dalam doa, banyak doa yang kita nampak kita puji Allah SWT. Banyak doa yang sebelum kita lakukan apa-apa pun kita minta perlindungan daripada Allah SWT. Waalaikumsalam kawan Adi, kawan Ana, follower di Araya Hijrah. Membaca. So apa lagi sunnah yang seterusnya? Membaca Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wajahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhuhri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la maja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, yang bermaksud doa ni, ya Allah, aku menyerahkan diriku kepadamu, aku menyerahkan urusanku kepadamu, aku hadapkan mukaku kepadamu. Ni sebelum kita tidur ni kan, bila kita tidur kita niatkan, ianya sunnah, kita dah dapat pahala. Dan bila kita tidur kita niatkan, ya Allah, ini adalah satu ibadat yang aku nak lakukan. Tidur pun boleh jadi ibadat kalau kita niat, ya Allah, aku tidur sebab nak energi untuk hari esok, untuk bangun subuh awal. Kalau berkemampuan bangun tahajud. Bila kita niatkan macam tu, tidur sebab nak tenaga untuk beribadat keesokan harinya, kita dah dapat pahala. So, senang je kan, dah dapat pahala. Dengan niat sahaja. So apa maksud doa ni? Ya Allah, aku menyerahkan diriku kepadamu. So bila kita tidur, kita serahkan diri kita kepada Allah SWT. Aku menyerahkan urusanku kepadamu. So bila kita tidur, kita tak mampu nak buat apa, betul tak? Kita tak mampu nak buat apa-apa melainkan dengan kuasa Allah SWT kan. So kita serahkan segala urusan kita kan. Apa segala yang kita lakukan pada hari tersebut, kita serahkan kepada Allah kan. Segala masalah yang kita ada pada hari tersebut, kita serahkan kepada Allah SWT semasa kita tidur. Aku hadapkan mukaku kepadamu dan aku berlindung denganmu. Kita minta lindung kepada Allah SWT kerana takut dan mengharap kepadamu. So kita minta lindung dengan Allah segala perkara yang kita takut. Contoh, mungkin ada perkara kita yang tak selesai, ataupun mungkin kita ada masalah yang kita belum selesaikan. Jadi kita minta lindung daripada Allah, daripada perasaan takut tu. Dan kita berharap kepada Allah SWT. Waalaikumsalam Puan Ainaliana, Puan kecil. Minta maaf, nak panggil semua orang pun. Boleh nak tanya? Tiada tempat berlindung dan tiada tempat untuk menyelamatkan diri. So dekat sini, tiada tempat berlindung dan tiada tempat untuk menyelamatkan diri melainkan Engkau. Dekat sini kita dah letak macam mana orang kata, kita dah letak segalanya, semuanya dekat Allah SWT. Kita cakap dekat diri kita, ya Allah, aku berlindung dan aku tahu tak ada tempat dah nak untuk aku selamat daripada selain daripada Allah SWT. Minta maaf, kena macam jenguk sikit dekat arah hijrah ni. Puan Nur Hidayah, ilmu yang sangat bermanfaat. Sama-sama Puan Nur Hidayah. Aku beriman dengan kitabmu yang engkau turunkan dan beriman kepada nabimu yang engkau telah utuskan. So doa, antara doa yang kita boleh baca sebelum tidur. Terima kasih Puan Nur Hidayah. Alhamdulillah, Allah Ta'ala yang bagi faham. Hana hanya menyampaikan. Semua kita tak kisah kita ustazah ataupun actually tak suka orang panggil nama ustazah, tak tahu kenapa kan. Tapi sebab tugas kita semua, tak kisah kita ni ustazah kan, level kita ni ustazah ataupun level kita ni ustaz, ataupun level kita ni bukan sesiapa
kan. Tapi Hana tahu yang kita semua ni adalah seorang Muslim kan. So tugas seorang Muslim adalah apa? Menyampaikan dakwah, menyampaikan perkara-perkara yang baik. Okay, so tu adalah sunnah juga, sunnah Nabi SAW. Mimpi arwah mak setiap malam, kenapa? Allah alam, mungkin rindu kot. Okay, setiap kali insyaAllah yakin tu mimpi-mimpi yang baik. Okay, so so sebab ada sahabat kita dekat TikTok, Arai Hijrah Ainan Yana. Okay, so dia kata dia selalu mimpi arwah mak dia setiap malam. Okay, ni adalah okay, Ana masa arwah ayah Ana meninggal, Ana tak dalam mimpi setiap hari, tapi adalah juga mimpi kan dalam 2-3 bulan tu ada juga mimpi sekali kan. Tapi dekat situ Ana je sambil iktibar. Okay, Ana ambil iktibar. Ana tak tahu kalau ada maksud lain, tapi ambil iktibar sebab Allah Ta'ala mungkin nak ingatkan kita kepada kematian. Allah Ta'ala nak ingatkan kita jangan lara sangat. Okay, kita ingat kepada kematian, kita ingat kepada orang yang kita sayangkan. Sebab kadang benda tu macam menarik kita semula kepada Allah SWT. Betul tak? Macam bila kita ingat orang yang dah mati, orang yang dah meninggal, kita tarik balik. Macam dia menarik balik kita kepada Allah SWT, dekat dengan Allah SWT kan. Sebab bila kita ingat contoh arwah mak kita ataupun arwah ayah kita kan, time tu lah kita baca Fatihah untuk dia, kita istighfar untuk dia, kita berselawat niat atas dia kan. Jadi kita istighfar selalu kan. Bila kita istighfar, kita niatkan, ya Allah, aku minta ampun ni kan, dengan niat kau ampunkan mak kan, mak yang telah meninggal ataupun arwah ayah yang telah meninggal. Okay, so kita selalu doakan, kita baca, kita sedekahkan Al-Fatihah, kita sedekahkan surah Ikhlas ataupun kita sedekahkan kan. Bila kita ingatkan contoh arwah kan, kita selalu dekatkan diri kita dengan Allah kan. Kita baca Al-Quran ke niat untuk dia, ataupun antara perkara-perkara lain yang kita lakukan adalah apa? Kita selalu mungkin bersedekah kan, tapi atas niat arwah mak ataupun arwah ayah kita yang dah meninggal, sesiapa yang dah meninggalkan kat sini kan. So kita niatkan buat segala kebaikan untuk arwah tersebut. Okay, so insyaAllah kita doakan sama-sama. Okay, so insyaAllah doa yang baik-baik. Kadang kita mimpi kan, mimpi daripada tiga orang kan. Daripada tiga arah kan. Yang pertama daripada mimpi tersebut daripada Allah SWT, yang kedua daripada syaitan, yang ketiga daripada mind kita sendiri, daripada otak kita sendiri kan. Macam contoh seharian kita telah fikirkan benda tu, ataupun seharian kita selalu buat benda tu, jadi kita akan terbawa-bawa dalam mimpi. Okay, okay. Kalau kita pergi kubur setiap hari, boleh ke? Sebab ada orang kata tak elok sangat. Hana tak pernah dengar kalau pergi kubur hari-hari tak elok, tapi tak pernah dengar pula. Okay, tapi kita kena jaga adab-adab semasa pergi kubur. Okay, kita kena jaga. Kita belajar. Okay, apa adab pergi ke kubur? Okay, dengan niat apa? Kita pergi kubur hari-hari tak salah kan, sebab orang cakap apa, pergi kubur ni mengingatkan kematian. Apa salahnya? Okay, alright, next. Itu saya tak nampak. Doa sebelum tidur, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama ya Allah tidurlah mati. Hendak tidur tapi kena dalam doa itu mati. Sebab kan saya cakap tadi, tidur tu mati kecil kita kan. Banyak sangat cerita yang mengatakan apa, mati dalam tidur dan sebagainya. Kita tak tahu bila kematian kita kan. So bila kita mati, ya Allah dengan nama Engkau aku hidup. Jika kita dengan nama Allah juga kita mati kan. So dekat dalam tu kita dah baca, kita hidup pun sebab Allah, dan kita mati pun sebab Allah SWT. Okay, alright, next doa adalah kita membaca banyak sangat doa dah anda baca ni sebelum tidur.
Okay, baca berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Ahya 1, 2, baca ayat kursi 2, baca. Ni baca surah Ikhlas semua tu. Dah berapa dah? 3, 4, 5, 6, 7. Terlupa satu point. Bila kita sebelum tidur juga membaca Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, dan Allahu Akbar 34 kali. Okay, ini adalah kenapa kita kena baca Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar sebelum kita tidur. Okay, Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, dan Allahu Akbar 34 kali. Kan ni saya pernah dengar kisah Fatimah radhiyallahu anha, kan. Kisah Hadrat Fatimah radhiyallahu anha yang mengisahkan apa? Dia sangat penat, kan. Dia penat masa tu. Lepas tu dia cakap dengan Rasulullah, ya Allah, ya Rasulullah, boleh tak kalau aku nak pembantu, kan. Dia cakap dengan Rasulullah, dengan ayahnya, kan, ya Rasulullah, boleh tak aku nak pembantu rumah, kan, maid macam kita. Hana tak ada maid lah, kan, macam orang-orang yang ada maid, kan. Boleh tak aku nak maid, kan, sebab aku penat seharian bekerja, kan. Malam pun kena buat kerja rumah, kan. Tapi pada masa sama kena buat dalam seharian tu kena buat kerja rumah, aku penat, kan. So Nabi SAW kata apa? Bacalah tasbih ni, kan, Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, dan 34 kali sebelum tidur. Nescaya kau bangun pagi, nanti engkau akan fresh, kan. So kama qala lah, ataupun lebih kurang macam tu lah, kan, yang dalam hadis tersebut berkata. Okay, sebab tu kita panggilkan tasbih ni adalah tasbih Fatimah. Okay, disebabkan oleh cerita hadis tersebut. Okay, jadi kita baca Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, dan 34 kali, kan. Kalau kita ada pernah try doa ni, okay, ada pernah try doa ni sebelum doa pula tasbih ni sebelum tidur, kan. Ia sangat memberi tenaga. Bila the next day kita bangun, kita baca tasbih ni. Alright, next doa adalah kita baca Allahumma Rabbas samawati sab'i wa Rabbal arshil azim wa Rabbana wa Rabba kulli syai' faliqal habbi wan nawah wa munzilal tawrah wal injil wal furqan a'udzu bika min syarri kulli bi syarri anta akhidhu bi nasiyatihi antal awwal falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal zahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka syai' iqsi anna daina wa aghnina minal faqri. Okay, ya Allah, Tuhan segala 7 langit dan Tuhan Arash yang agung, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Okay, dekat the first portion dekat doa ni kita puji Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, yang memecah dan menumbuhkan biji benih, yang menurunkan kitab Taurat. Allah Subhanahu Wa Taala yang turunkan kitab Taurat dan kitab Injil serta Al-Quran. Aku berlindung denganmu dari segala kejahatan. Engkau berkuasa menarik ubun-ubunku. Okay, ya Allah, Engkau lah yang pertama, tiada satu pun sebelum Engkau. Engkau lah yang terakhir, tiada sesuatu pun sesudah Engkau. Engkau lah yang zahir. Okay, maksudnya dalam doa ni kita percaya Allah tu satu, tiada sesuatu pun di atas Engkau. Engkau yang tersembunyi, tiada sesuatu pun di bawah Engkau. Lepaskanlah segala hutang piutang kami dan kayakanlah kami dari sifat kefakiran. Okay, so the first portion dekat dalam doa ni kita puji Allah SWT, dan akhir sekali kita minta Allah lepaskan kita dari segala hutang piutang dan kayakanlah kita semua dari sifat kefakiran. Okay, hampir habis dah, insyaAllah. Membaca 2 ayat terakhir surah Baqarah. Okay, so sunnah juga untuk kita membaca surah 2 ayat terakhir surah Baqarah bermula daripada amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Okay, so boleh buka Quran kalau tak hafal 2 ayat terakhir surah Baqarah. Okay, kita boleh baca doa ni. Okay, para ulama berselisih pendapat dalam menguraikan maksud cukup dan memadai. Okay, so apa kelebihan baca doa ni? Sesiapa yang membaca pada waktu malam, nescaya cukup dan memadai baginya. Okay, segalanya cukup. Okay, dan cukuplah bagi kita. Okay, para ulama berselisih pendapat
dalam menghuraikan maksud cukup dan memadai baginya. Okay, so apa maksud ulama yang mengatakan apabila seseorang membaca dua terakhir surah Al-Baqarah, okay, mereka berasa cukup dan memadai. Okay, so apa maksud dia? Sebahagian yang mengatakan memadai baginya daripada mengerjakan qiyamul lail dan menghidupkan malam dengan ibadah. Okay, ada yang mengatakan memadai baginya sebagai penghalang dan benteng dari segala kejahatan dan perkara-perkara buruk sewaktu tidur. Okay, kedua-duanya diterima pakai. Okay, so sebahagian ulama mengatakan jika kita baca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah, okay, cukup bagi kita mengerjakan qiyamul lail dan menghidupkan malam dengan ibadah. Okay, dan ada juga yang mengatakan bila kita baca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah, dia menjadi penghalang dan benteng dari segala kejahatan. Okay, dia akan lindung kita daripada segala kejahatan semasa kita sedang tidur. Okay, so boleh ambil kedua-duanya. Okay, yang ke-13, okay, seterusnya adalah kita tidur dalam keadaan suci daripada hadas. Okay, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ataita madja'aka fatawadda." Apabila kamu masuk ke tempat tidur, hendaklah kamu berwuduk. Idza ataita madja'aka fatawadda. Okay, apabila kamu masuk ke tempat tidur, hendaklah kamu berwuduk. Okay, so sebab kita nak bersihkan dalam, kita tidur dalam keadaan suci. Okay, baru dah senang nak bangun tahajud, baru senang nak bangun subuh kan. Bangun awal, kita rasa fresh kan. Bila kita tidur, kita sucikan diri kita daripada hadas dengan mengambil wuduk. Okay. Yang ke-14, tidak tidur di atas rusuk atau lambung kanan. Okay, lambung maksudnya sisi kita yang kanan. Okay, bila kita tidur, kita alihkan badan kita ke kanan. Okay, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Summa taji' ala shiqqikal ayman." Kemudian hendaklah kamu berbaring di atas rusuk kananmu. Okay, kita baring dengan rusuk kananmu. Dia dikutkan oleh Bukhari dan Muslim. Okay, yang ke-15, meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan. Ini berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih. Okay, so apa sunnah yang kita lakukan? Kita ambil wuduk dan kita baring di side kita yang kanan. Kemudian kita letakkan tangan kanan kita di bawah pipi yang kanan. Okay, berdasarkan hadis Rasulullah, kana idza raqada wa da'a yadahu al-yumna tahta khaddihi. Okay, adalah beliau apabila tidur, okay, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia nak tidur, beliau meletakkan tangan kanannya di bawah pipi. Okay, berdasarkan hadis yang dinyatakan diriwayatkan oleh Abu Daud. Okay, yang ke-16, mengibas tilam sebelum tidur. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza awa ahadukum ila firashihi falyanfut firashahu fa innahu la ya'lam ma khalafahu ba'dahu." Okay, apabila seseorang kamu masuk ke tempat tidur, hendaklah ia mengibaskan tilamnya kerana ia tidak mengetahui apa yang ada di atasnya. Okay, so sebelum kita tidur, sunnah juga untuk kita kibas tempat tidur kita. Okay, so bila kita nak tidur, kita kena kibas tempat tidur kita kan. So kita tahu apa yang ada dekat bawah tilam kita, kita tak tahu ada apa dekat bawah bedsheet kita, tak tahu apa yang ada dekat bawah bantal kita. Okay, so sunnah untuk kita kibas, okay, tempat tidur kita sebelum kita tidur. Okay, so ada hikmah kan. Setiap perbuatan Nabi SAW kan, apa segala yang Nabi SAW lakukan, tak kisahlah sebelum tidur ke ataupun Nabi SAW makan macam ni ke, kenapa Nabi SAW tak makan dengan sudu kan, segalanya pasti ada hikmah. Okay, okay, ada sahabat kita pendapat saya kan, kenapa Allah Ta'ala sebutkan apa tadi, mati dalam doa tidur, Allahumma ahya wa amut kan. Pendapat saya ada kaitan dengan surah Az-Zumar, inna mayyitun wa innahum mayyitun. Surah Az-Zumar ayat 30. Maksudnya sesungguhnya engkau mayat dan mereka juga mayat. Wallahu a'lam. Mungkin juga anda tak pernah dengar pasal ni. Terima kasih kerana sharing. Mungkin anda kena baca lebih banyak tafsir kot surah Az-Zumar ayat 30. Kena faham maksud apa
maksud dia tadi sesungguhnya engkau mati dan mereka juga mati kan. Soalan kena baca. Soalan tak pernah dengar pasal ni. Terima kasih 7997. Okay, so apa lagi sunnah Nabi SAW? Tadi kita dah cakap kan, Nabi SAW tidur dalam keadaan suci daripada hadas. Nabi SAW baring ke badan kanan. Nabi SAW letakkan tangan kanan di bawah pipi. Nabi SAW kibas tempat tidur sebelum tidur. Okay, yang ke-17 membaca suratul kafirun. Okay, kelebihan membaca surah ini adalah terhindar dari sifat syirik. Okay, terhindar daripada sifat syirik. Ini diriwayatkan oleh Abu Dawud, Tirmizi dan Ahmad. Imam Nawawi berkata, sebaik-baiknya semua zikir ini hendaklah dibaca. Okay, kata Imam Nawawi. Siapa tak kenal Imam Nawawi boleh pergi search and Google, tulis biografi Imam Nawawi. Kita boleh baca the long explanation dekat Google, banyak sangat. Okay, kalau rajin boleh pergi cari kitab apa biografi kitab-kitab sesiapa saja, bukan kitab yang Imam Nawawi karang. Setiap daripada kitab sesiapa saja yang karang tu, mereka akan tulis biografi dekat depan. Boleh baca tentang Imam Nawawi. So apa yang dia kata, sebaik-baiknya semua zikir ini hendaklah dibaca. Okay, so apa segala doa, zikir yang Hana share tadi, Imam Nawawi kata, okay, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala berkata, hendaklah dibaca. Jika tidak mampu, hendaklah dibaca apa yang termampu saja. Kalau kita tak mampu, penat sangat kan, kita penat sangat nak baca, then it's okay, kita baca apa yang kita mampu saja. Okay, Islam tu tak mendera kan, apa saja yang kita mampu lakukan, kita lakukan. Tapi kita rasa perkara tu macam berat ataupun susah, okay, first thing kita kena paksalah diri kita kan. Kita nak apa tadi, ramai cakap nak istiqamah, ramai cakap nak macam mana nak buat baik kan. So kita kena paksa diri kita untuk buat baik. Okay, zikir-zikir ini bukan sahaja dibaca sebelum tidur pada waktu malam. Okay, so zikir yang anda baca tadi, doa yang anda baca tadi bukan sahaja dibaca sebelum tidur malam, tetapi juga untuk tidur. Okay, untuk tidur pada waktu siang kan. Macam anda kata tadi, waktu Qailulah kan, kita boleh amalkan juga. Tak semestinya kena tunggu malam baru amalkan sunnah ni, okay, doa ni, tapi kita boleh baca juga pada waktu siang. Kerana hadis berkenaan zikir-zikir ini tidak mengkhususkan tidur pada waktu malam saja. Okay, so dekat dalam hadis yang banyak anda baca ni, dia tak cakap pun sunnah ni hanya untuk malam, tidur untuk malam saja. Tidak. Okay, dia boleh juga kita lakukan untuk tidur siang. Okay, mungkin nak tidur Qailulah kan, tidur tengah hari. Kelebihan mengamalkan zikir ini sebelum tidur. Okay, so bila kita baca zikir-zikir yang Hana share tadi sebelum tidur, apa yang kita boleh lakukan. So kat sini dia ada share 4 perkara. Okay, yang pertama, akan ditulis 100 pahala sedekah bagi setiap tasbih. Okay, bayangkan kita sebut subhanallah kan, seolah-olah kita dah bersedekah, seolah-olah kita sudah bersedekah dan diberi 100 pahala. Faham tak? Satu sedekah yang kita bagi, 100 pahala yang kita dapat. Bayangkan 33 tasbih, 33 tahmid dan 34 tadi takbir, kita dah dapat berapa ratus pahala sedekah kan, malah beribu. Okay, akan ditulis 100 pahala sedekah bagi setiap tasbih, setiap tahmid, setiap takbir dan tahlil yang diucap sebagaimana dinyatakan di dalam hadis terdahulu. Kan berkata Imam Nawawi, setiap zikir, tasbih, tahmid, tahlil dan takbir kan. Tasbih itu subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil la ilaha illallah, takbir Allahu akbar. Masing-masing memperoleh pahala apabila membacanya. Okay, yang kedua, zikir bila kita baca tasbih Fatimah tadi kan. Bila kita baca tasbih Fatimah, ditanam 100 pokok baginya di dalam syurga sebagaimana disebutkan di dalam hadis terdahulu. Okay, yang ketiga, apa kelebihan yang kita akan dapat jika kita baca tasbih ni sebelum tidur? Allah memeliharanya dari gangguan syaitan dan syaitan lari daripadanya pada malam tersebut, dan sejahtera pembacanya dari segala bencana dan malapetaka. Okay, kita tahu apa yang akan terjadi dalam tidur kita kan. Semasa kita tidur tak tahu apa nak jadi dengan rumah kita. Banyak kes kan sekarang ni, tengah tidur
orang masuk rumah kan, ataupun tengah tidur terbakar rumah, ya Allah, na'udzubillah min zalik. Kita minta jauhlah daripada Allah. Sebab kita kena ikut segala apa hikmah kan yang tersirat dalam sunnah ni, ada hikmah dia, okay? So kita ikut apa segala garis panduan yang Nabi SAW ajar kan, InsyaAllah kita selamat daripada segala benda ni, okay? So yang ketiga tadi, Allah memelihara orang tersebut yang amalkan zikir ni, yang amalkan doa ni sebelum tidur, daripada siapa? Daripada gangguan syaitan, okay? Dan syaitan lari daripadanya pada malam tersebut, dan sejahtera pembacanya. Siapa yang membaca ni, dan sejahteralah dia daripada segala bencana dan malapetaka. Okay, yang keempat, akhir sekali, okay, dan akan end live 10.56. Okay, yang akhir sekali, seseorang hamba mengakhirkan harinya dengan berzikir kepada Allah, mentaatinya, bertawakal, memohon pertolongannya serta berdoa kepadanya. Okay, so kenapa kita kena baca semua doa ni sebelum kita tidur? Okay, seolah-olah kita ni sebagai seorang hamba, kita akhirkan kita punya hari kan, setelah seharian kita bekerja kan, tak kisahlah kerja ke ataupun buat kerja rumah ke ataupun kita tengok phone je ke, okay, apa segala yang kita lakukan pada hari tersebut, kita akhir hari kita dengan berzikir kepada Allah, kita mentaati Allah SWT, kita bertawakal kan. Banyak kan doa yang anda baca ni menunjukkan kita bertawakal kepada Allah, kita minta Allah kan, mohon pertolongan kepada Allah kan, serta kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, so itu sahaja insyaAllah. Okay, sharing Hana pada hari ni banyak sangat input, okay, insyaAllah yang kita semua boleh lakukan dan kita boleh amalkan. Okay, amalkan maksudnya beristiqamah insyaAllah. Okay, so okay, pada hari ni adalah hari Jumaat kan. Hari Jumaat kita banyakkan berselawat ke atas Nabi SAW, kita banyakkan istighfar kan, kita banyak lakukan sunnah Nabi SAW kan. Every week Hana akan share kan pasal sunnah kan, kita boleh amalkan sama-sama kan. Tak tahu nak amalkan sunnah apa, dan buat apa yang kita tahu kan. Jangan buatkan sunnah ni sesuatu perkara yang menyusahkan, ataupun jangan cari benda yang susah ataupun benda yang sangat susah bagi kita lah. Kita tak tahu, macam contoh kita nak tahu sesuatu perkara, kita nak amalkan sesuatu perkara kan, kerana kita susah-susahkan diri kita, macam mana nak cari macam mana nak buat ni, macam mana nak buat sunnah ni kan. Tapi banyak lagi sunnah yang kita tahu yang kita belum amalkan. Okay, so insyaAllah kita sama-sama amalkan apa yang mudah supaya hati kita rela untuk buat. Okay, jangan terlalu memaksakan. Walaupun Hana cakap tadi, paksa untuk buat kebaikan, tapi itu supaya kita tak buat kejahatan. Okay, so kita kena paksa kan. Macam mana kita kadang-kadang kita senang je nak buat dosa, tapi kita senang je nak buat kejahatan kan. Macam tu juga kita kena buat untuk kita dapatkan pahala. Okay, macam tu juga kita kena buat untuk kita buat kebaikan. Okay, so insyaAllah wallahualam. Okay, apa segala yang Hana sebut, apa yang baik sila ambil kan, sebenarnya itu adalah daripada Allah SWT, dan apa yang tak baik itu adalah daripada kelemahan Hana sendiri. Kita akhiri insyaAllah. Subhanakallahumma bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua.